ucapkan kepada guru besar dan rakan guru sekalian. Sekolah kami telah membuat kajian tindakan untuk mata pelajaran sains. Tajuk kajian tindakan ialah meningkatkan kefahaman murid dalam konsep sains melalui penggunaan peta ID. Terdapat empat orang guru terlibat dalam kajian tindakan ini. Kelas yang terlibat ialah tahun 3. Dalam refleksi pembelajaran dan pemudacaraan yang lalu, terdapat seorang murid Cina dan 5 orang murid berbangsa Iban. Murid-murid tidak dapat memahami dan mengingat konsep sains yang telah dipelajari. Dalam pentasiran lisan, murid bersifat pasif. Murid-murid perlu bimbingan dan pemberian tip dan tunggu jawapan daripada guru. Ini menunjukkan latihan yang telah diberi dan murid-murid tidak tahu menjawab soalan. Puncanya, penguasaan murid yang lemah dalam konsep sains yang telah diajar. Isu keprihatinan dalam kajian ini terdapat penguasaan konsep sains yang betul, pengelasan mengikut sifat, penggunaan peta IDing dan aktiviti bus station telah dijalankan. Terdapat 3 objektif kajian. Yang pertama ialah meningkatkan kefahaman konsep sains dalam kalangan murid tahun 3 melalui penggunaan peta IT. Objektif yang kedua ialah meningkatkan kualiti diri sebagai guru dalam membantu murid menguasai konsep sains. Ketiga, melihat setakat mana penggunaan peta IT dapat membantu murid memahami konsep sains dengan tepat. Kumpulan sasaran yang kita untuk murid tahun 3 ialah 6 orang murid, 4 orang murid lelaki dan 2 orang murid perempuan. Terdapat 5 orang murid berbangsa Iban dan 1 murid berbangsa Cina. Dalam pelaksanaan kajian, tinjauan awal untuk mengenali masalah telah dijalankan. Analisis tinjauan masalah. Selepas itu, memperkenalkan aktiviti. Seterusnya, menjalankan aktiviti dalam kumpulan. Ujian pasca telah dijalankan. Selepas itu, analisis keberkesanan aktiviti, refleksi kajian dan cadangan untuk kajian dengan seterusnya. Dalam tinjauan masalah, hasil kerja murid latihan telah dilengkapkan mengikut jadual dan pengelasan mengikut untuk tajuk haiwan. Ujian pra. Dalam ujian pra, telah melihat kefahaman murid terhadap konsep sains yang telah diajar. Dalam soal selidik, borang soal selidik A telah melihat minat murid sebelum penggunaan strategi. Ini ialah analisis tinjauan masalah. Dalam hasil kerja murid, murid tidak dapat menyenaraikan makanan haiwan. Dalam ujian pra, seorang murid yang lulus sahaja dalam ujian yang telah diberikan. Seterusnya, soal selidik telah dijalankan. Terdapat murid tidak berminat mempelajari konsep sains. Tindakan yang dijalankan, kita telah bahagikan tahap penguasaan tinggi, sederhana dan rendah. Pengenalan aktiviti berstesen dan kumpulan A dan B bergilir-gilir menjalankan aktiviti. Aktiviti adalah seperti berikut.
Pelaksanaan tindakan dan pemerhatian atau penilaian. PTPC telah dijalankan dengan penggunaan peta IT. Selepas 2 bulan, murid lebih aktif dan giat belajar. Dalam ujian Paskah menunjukkan keputusan telah meningkat. Dalam soal selidik yang dijalankan, murid-murid berpendapat bahawa mereka lebih suka belajar mata pelajaran sains. Berikut ialah menunjukkan keputusan pemerhatian atau penilaian ujian pra dengan ujian Paskah. Dalam ujian pra menunjukkan keputusan murid adalah sangat lemah. Tetapi dalam ujian Paskah selepas 2 bulan, mereka telah menunjukkan peningkatan markah. Bermaksud murid-murid telah mendapat keputusan yang baik selepas 2 bulan. Ini menunjukkan murid-murid telah mencapai keputusan yang lebih baik berbanding dengan yang ujian pra, sebelum ujian pra itu. Terdapat 2 borang telah dijalankan dalam pemerhatian atau penilaian. Dalam borang A adalah banyak menunjukkan murid bahagian yang tidak ini. Maksudnya murid kurang berminat belajar sains. Tetapi selepas 2 bulan, dalam borang B yang telah dijalankan, banyak menunjukkan mereka lebih berminat belajar. So mereka lebih suka dalam mata pelajaran sains. Yang seterusnya, dalam refleksi kajian, pencapaian murid telah meningkat. Sikap murid pun bertukar dari negatif kepada positif. Guru perlu membantu murid untuk menghadapi masalah dalam pembelajaran, dalam terutamanya dalam mata pelajaran sains. Murid telah dipupuk minat. Dalam refleksi proses pengajaran dan pembelajaran secara keseluruhan, murid malas tidak berusaha. Cara pengajaran yang kurang menarik, kurang memotivasi pencapaian terjejas. Aktiviti dalam memotivasikan murid keseronokan. Aktiviti berstation memberi tumpuan semasa PTPC dijalankan. Meningkat, akhirnya prestasi murid akan ditingkatkan. Cadangan untuk kajian seterusnya ialah memperluaskan jenis peta IT yang dipraktikkan dalam PTPC. Contohnya, kad gambar haiwan. Sekolah telah menggunakan kad buzzer bergambar untuk menarik minat untuk seronok bermain, seronok belajar. Kad perkataan ditampakkan di atas papan hitam. Akan dipilih bersama-sama supaya padan dengan kad puzzle bergambar. Ini telah menimbulkan rasa ingin tahu murid dan murid lebih bermotivasi untuk belajar. Sekian, terima kasih.